akan terangkan aktiviti mendengar, mengecam dan menyebut nama haiwan untuk kanak-kanak 5 tahun. Aktiviti ini bertujuan untuk membantu kanak-kanak mengenal haiwan melalui kemahiran mendengar, mengecam dan menyebut dengan cara yang menyeronokkan untuk kanak-kanak. Untuk bahan-bahan yang diperlukan, yang saya gunakan, shaker menggunakan botol kecil dan perlu mengisi beras ataupun manik atau benda-benda lain yang kecil untuk mengeluarkan bunyi. Haiwan yang saya pilih adalah kucing, ayam, kambing dan itik. Saya akan menerangkan cara bermain aktiviti ini. Sebelum bermain, kita sebagai guru mestilah menerangkan aktiviti tersebut, cara bermain, bagaimana bermain kepada kanak-kanak. Okey, untuk langkah 1, mendengar. Guru akan mengambil goncang shaker sambil meniru bunyi haiwan iaitu kucing. So, saya akan membuat bunyi kucing, miau. Okey, dan kanak-kanak itu akan mendengar dengan teliti dan harus meneka nama haiwan tersebut iaitu miau, kucing. Okey, untuk langkah kedua pula iaitu mengecam. Guru akan menggoncangkan shaker tanpa menyebut nama kepada kanak-kanak, dan kanak-kanak itu akan mengangkat gambar haiwan yang sesuai dan mengulang semua haiwan yang digunakan. Sebagai contoh, saya akan menyebut nama haiwan iaitu ayam, dan saya akan membuat bunyi ayam, kok-kok-kok, dan kanak-kanak perlu mengambil gambar dan menunjukkan itu adalah ayam. Okay. Untuk langkah ketiga, menyebut. Kanak-kanak menyebut nama haiwan secara beramai-ramai lah. Jika kanak-kanak menyebut dengan tidak betul ataupun salah, kita sebagai guru perlulah betulkan sebutan ataupun memberitahu jawapan yang betul kepada kanak-kanak dan menjelaskan. Okay. Guru juga akan menyuruh kanak-kanak meniru bunyi haiwan sambil menggoncang shaker, seperti haiwan itik, dan saya akan buat bunyi itik kuek-kuek-kuek, dan saya akan bertanya pada kanak-kanak, adakah betul bunyi itik seperti itu? Goncangkan shaker kanak-kanak semua. So, kanak-kanak itu akan menggoncang shaker itu jika bunyi haiwan itu adalah betul. Okey. Dan kita akan berterusan membuat aktiviti itu ke semua 4 haiwan iaitu kucing, ayam, itik dan kambing. Okay, untuk kesimpulan aktiviti saya ini adalah aktiviti ini akan membantu kanak-kanak mengenal nama haiwan melalui kemahiran mendengar, mengecam dan menyebut dengan betul lah. Ini juga membuatkan kanak-kanak berkeyakinan diri serta menjadikan pembelajaran lebih seronoklah dan interaktif. Okey, itu sahaja daripada saya. Terima kasih.